Isteri dia berzina dan mengandung. Kemudian dia ceraikan isteri dia. Maka di manakah iddah? Iddah dia, Allah kata hatta yadhna hamlahunna, sehingga isterinya itu melahirkan anak. Sama ada 9 bulan atau 3 bulan lagi, tak ada kira. Faham? Ha, cuma bila isteri itu berzina, hak tu sahih lah, haram. Tapi anak tu jangan kata anak zina. Belum tentu. Faham? Ini boleh anak suami. Nah. Ha. Walaupun suami itu mandul. Nampak? Walaupun suami itu mandul. Suami itu mandul betul, bukan mandul pada orang, mandul betul. Nah. Suami dia mandul. Hak darak cetong dah. Akak baik, akak baik gitu. Faham? Ha. Berzina mengandung kena molek sebab suami. Neh, kerana mandul ni mustahil dah. Dia dapat anak. Aku jawab kali. Orang pula tang jawab. Suami dan isteri mandul mustahil dah dapat anak. Dok mustahil. Mandul ni adat saja. Pada kebiasaan anggap payahlah. Faham? Tapi tidak mustahil. Nah, bila tidak mustahil, tak boleh nak kata anak tu anak zina lagi. Nah, kena tengok dulu tarikh zina dengan tarikh jima suami. Nah, tu kena tengok pula rupa anak. Nah. Ha.